Inilah kata orang berbudi pada tanah. Ha. Pasir. Orang memberi. Kita buat benih besar. Dia besar. Ini buat benih. Ini buat benih, benih dah. Dah. Oh, panjang eh. Kita buat benih. Ambil satu. Hampir. Ini satu kaki, dua kaki setengah lah. Lebih kurang. Besar-besar dah ni. Alhamdulillah. Yang besar-besar tu kita buat benih. Benih kacang ni kita kena kena selamatkan segera sebab dia dimakan. Kita cuba keringkan di pokok. Tapi dia makan di burung ke, makan di tikus ke, tak tahu. Jadi kita ambil terus, buka, nanti kita jemur biji benih dia. Kita boleh tanam lagi kacang panjang. Biji dia panjang ya kacang tu. Kita simpan biji benih kacang. Nanti kita boleh tanam lagi kacang panjang. Hari ni kita dapat banyak ni. Kita jemurkan dia nanti, kita keringkan dia dan kita simpan untuk tanam pokok kacang panjang seterusnya.